baru-baru ini tular video sebuah parti yang diberi nama Pinkfish Express dianjurkan oleh sekumpulan lelaki dan perempuan menari dalam train yang diuar-uarkan sebagai festival hiburan pertama di Asia Tenggara yang diadakan di atas kereta api dipercayai milik Kereta Api Tanah Melayu Berhad KTMB. Berikutan itu, banyak pihak tampil membidas dan mempersoal akan bagaimana parti yang boleh dikategorikan sebagai liar itu boleh mendapat kebenaran dianjurkan dalam sebuah train milik kerajaan. Melihat kepada barisan kepimpinan pihak KTMB yang rata-ratanya adalah Melayu beragama Islam, justru penjelasan perlu dikeluarkan sama ada parti berkenaan sememangnya sudah lama dibenarkan. Ini termasuklah gesaan daripada Ketua Penerangan PAS Pusat Ahmad Fadli Syahri yang mempersoal tindakan KTMB itu dengan mendakwa bahawa Menteri Keuangan bertanggungjawab melakukan siasatan berhubung perkara ini memandangkan KTMB merupakan salah satu syarikat berkaitan kerajaan GLC yang berada di bawah Kementerian Keuangan. Nampak sangat di sini semua benda Puak Pembangkang ingin kaitkan dan letak punca salah di tangan PMX Datuk Seri Anwar Ibrahim. Sedangkan, sebenarnya penganjuran parti oleh KTMB seperti ini telah lama dilakukan sebelum PMX jadi Perdana Menteri lagi. Sewaktu pihak parti ini terbabit dengan pesta songkran di Kedah tempoh hari, pandai pula mereka diamkan. Bagaimanapun, KTMB sendiri telah tampil menjelaskan bahawa pihaknya akan menambah baik dan mempertingkatkan garis panduan perkhidmatan tren sewaan khasnya Chartered Train yang membuktikan bahawa penganjuran seperti ini bukanlah kali pertama diadakan. Menerusi satu kenyataan, KTMB juga memaklumkan pihak penyewa berkenaan sebenarnya telah mematuhi syarat ditetapkan oleh pihaknya. Menurut KTMB, pihaknya menetapkan syarat-syarat seperti larangan merokok, alkohol, penggunaan dadah dan tidak melakukan perkara yang boleh melanggar undang-undang dan ia dipersetujui dan dipatuhi oleh pelanggannya. KTMB berkata mereka berperanan sebagai penyedia perkhidmatan dengan menyediakan keseluruhan train dan coach-coach mengikut permintaan pelanggan dan aktiviti yang direncana ditentukan sendiri oleh pihak pelanggan mengikut garis panduan dan terma-terma yang telah ditetapkan. Pesta hiburan sempena ulang tahun Pinkish Festival di train sewa khas itu berlangsung semasa perjalanan pergi dan balik dari stesen Kuala Lumpur ke Serendah pada 16 Mei lalu.